Hello, kulumai boy ni sembo. Welcome back to the channel. Raza kung YouTube channel orang tham ko boy ko boleh. Hari ini mungkin sekedan video orang tham ko kunci boy ko bagus sekitar boleh itu. Asa kalau orang tham na boy boy sini orang muzang ni orang. Orang tham ko isi sang orang je thn tak kau lain ni. Mungkin video panen ni lah. Orang piting. Dah bahaya orang mungkin sebab important kita. Orang tham na boy boy beko orang share kalau na. Dah share kalau ni sekarang video ko naik rezab. Masa bersegar. Dah berkesa gedan wa orang jangan kini tham na kedan esan tak berkesa gedan. Kini dah sembo berkesa private. Be manusia pun dengan, dah biar sendiri bah nukur kau serba dongso kelam nanti perai biku protek, mani sanggaran cik thayi bah, nini nukur agu malang nanti perai mani rekaman dah aku, dah serba serba unek biku je rekaman jambro nanti dong, serba serba mani lobza nanti biku je biku nanti dong, dah mence sanggaran cik thayi bah, mence message pun, mani jangan amla kita usro fake message serbi, biku ubi nanti perai kudam biku Stress kelam aku muncul na kira makasih pustipurku. Umbrai bahai sura sura zamrona ni sura sura pisah tak kahuran ni wang tu sura zane macam pustipurung. Sini puru pun niya putung. Agalah aja nak ki ATM ni kod bihur na bayi disna bini sura ni agalah video mana. Kamu ada di ni ni zave ma ni wujud misses pi. Nengko, tanah kita sih kod tham ni lalu tuh bin umur gua zane ki angkat tanah saya na kira. Tapi zave ma anak ma lothari neng nandong lothari aja bayi 3 crore 25 lakh. आप महाजिंदास के नाम इसी में ना को बताएं दब इन्हें मना सुरु सुरु भी जो लोप जाना नहीं मैं जना किन्हें मना मिसेज करना करे ये बच्चे उन्हें मन सुन हुई ये आगल निपरा निपुर बैठे विराट ड्रीम नंबर खाने में मौका रहता है मन सुन दब इन ठगे ने जरूर सांग चिठाने को दब ये मिसेज दस में हुई है न Emprehai ni, ribu ribu message sura. Congrats, you are mobile number 1,3 crore 25 lakh rupees in FEXXOIL USA. To receive, send me name, age, phone number, and your address. Nabi email awhai. Ribu ribu ni address, phone number, ribu ribu sini aku nanti ni. Emprehai biar India, logo India aku saja itu sah kantil ribu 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 message. Emprehai mana kau makalam? Bayu huruf nane ni address tu kau huruf zaman ni. Nohai la sila sebab pisah guna claim kelam nak kai. Itu pisah huruf guna ngan. Ibu ji umur tu mungkin nanti kau khatai kenar eh. Nengku nengaz nung lobzan si 3 crore 25 lakh pisah mungkin nengku mending lobzan si. Mana sepra kita usro mana sepra seru seru mencana bini si mende. Emprehai dana ibu ji ni seru seru sembron si. Hafir kupon dogolan si. Hafir pan nane. Itu pisah huruf guna ngan. 1 lakh huruf guna ngan pisah kau. Tapi sekarang ini kom segeran si, 50,000 huruf guna ngan, 50,000 huruf guna ngan. Tapi ni guna usin ni pisah kau claim kelam hakan. Tapi jinlah sila sila sebari langan cai guna kita usro kelam si mana sepra kau. Pisah bukan lah, mau mula. Tapi nung lu thari kau nula yakin nung beri hello thari zakah. Nanti kau nung sanggur nangan. Tapi ini kan yang ramun kopi kuang. Sanggur nanti tanda kau lepas ni zaman mana mbak biji biji jenis ini mesej sura. Biar biji mesej sura. Nung aku pun baca nangku. Arab biar gudan nunga gudan agak ni pernah perubai tayi. Arni, mai ya doktor sekarang aku kau. Anak orang ini lah betul kita usro biji ini mesej. Tapi ini kan yang sakala nanti mana boleh boleh sanggur nanti takkan. Tapi email lah, hai. Gaya phone number lah, hai. Umur kau orang ini mesej sura. Baik phone number kelam sini biji mana mesej bi. Tapi biji pun iba nanti kan mana ini address perlu phone number perlu ini kejaga address perlu ini siapa phone number nengah reply bakal nengah siapa kelam nengah. Tapi jahatnya nanti mana boleh boleh sanggur nanti takkan. Aris ini mana kura, mana dongso jangan ini perih kaman kan nanti mesej cepat biji ini kebang angge nubu bayi boleh muktah orang dek dek. Akalah ini silong utawa silong apa riba. Sani seta mesej perlu biji ini buat sini. Kacau tanah compound ni macam tu. Ini siri-siri ribet je khusyuk ribet kan? Ribet je lontar aja kan? Bahinan ni siri-siri khusyuk apa tu? Kau boleh tanam nawai dongsho. Tapi ribet je ni asal kalau nanti mana boleh buat video kau muzam mungkin nanti ada usdi. Nanti mana video kau muzam nanti macam share kalau muzam tu boleh buat sanggaran cerita nahi. Tapi ni video kau bahinan pun sembuh. Kau jangan point ni sembuh. Bye bye.